hasil daripada rampasan ini, kita telah merampas sebanyak 15.97 kilo berat heroin yang bernilai RM212,000, manakala kafein pula ialah sebanyak 28.8 kilo iaitu RM10,000. Total kilo ialah sebanyak 44.77, manakala nilai rampasan bernilai RM222,960 dan nilai sitaan pula ialah sebanyak 3 buah kenderaan yang kita nilaikan sebanyak RM33,000. Walaupun nilai di sini kecil, tetapi saya ketahuilah pasal apa, peralatan yang ada dan apa yang kamu lihat di depan kamu, chemical-chemical yang ada dan peralatan untuk memasak dadah yang ada di hadapan ini, semuanya adalah untuk membuat pasaran dadah. Mereka telah beroperasi agak lama juga. Kita dah dapat maklumat lebih daripada setahun, tetapi hasil daripada risikan kita, kita baru dapat berjaya pergerakan, membongkar pergerakan aktiviti ini dalam tempoh sebulan yang lalu, dan ekoran daripada risikan mendalam, kita berjaya locate lokasi tempat dia memproses dadah. Maka dengan itu kita execute kita punya operation yesterday and we managed to arrest orang ini. Jadi kita sebelum-bolehnya kita akan matikan sedikit-sedikit yang memproses dadah.